استغفر الله العظيم ولا لا اله الا الله ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم <applause> <applause> السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إلى حضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الكرام إلى والدنا ولمعلمينا ولذوي الحقوق علينا أجمعين لهم منا ثواب الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الحمد لله الحمد لله الذي خلق الانسان في احسن تقويم وهداهم الى صراط مستقيم يكون من اهل جنات النعيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما اغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي الى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى اله وصحبه حق قدره ومقدار العظيم سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقه قولي اما بعد يا فضيت ونمام seluruh ahli jawatan kuasa, para pegawai masjid, para asatizah, tuan-tuan guru, para alim ulama, ibu-ibu, ayah-ayah hadirin dan hadirat, mukminin dan mukminat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Tamanya marilah kita meninggikan setinggi-tinggi rasa syukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala yang memberikan kepada kita kesempatan, ruang dan juga peluang untuk kita bertemu kembali pada malam ini bagi kita membincangkan kembali kitab kita iaitu kitab asy shamailul Muhammadiyah yang dihimpun dan disusun oleh Al-Imam Abu Isa At-Tirmizi rahimahullah taala. Mudah-mudahan segala usaha dan juga amal yang kita lakukan ini akan dinilai dan dicatat di sisi Allah Subhanahu wa taala sebagai amal kita yang saleh. Allahumma amin. Hadirin mukminin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Pada pertemuan kita yang lalu kita selesai bab kita yang ke-45 iaitu babu maja'a fi buka'i Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Itu bab yang mencer, eh, bab yang membicarakan tentang hadis-hadis berkaitan dengan tangisan Nabi SAW. Betul ya? No? Ha. Malam ni tuan-tuan kita masuk bab kita yang baru iaitu bab yang ke-46. Ha, bab yang ke-46 iaitu babu majaa fi Firas Rasulillah sallallahu alaihi wasallam iaitu bab yang datang membicarakan hadis-hadis berkenaan dengan hamparan ataupun alas tidur yang digunakan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. maknanya tempat tidur, no? Hamparan, hamparan tidur. Kalau dulu ada satu bah ada lagu lagu Arab. Lagu Arab, lagu tentang mati, sedap jugaklah. No? Iaitu nama tajuk dia Farshit Turab ha. Hmm. Farshid Turab Yang tu hmm, Yang tu Lagu dia tu, sedap lagu tu hmm. Ada ada subtitle tak ada Saya nak menyanyi boleh Takut saya kira Rosak kamera ni pula <laughs> dia orang sedap ni dia kan boleh nyanyi sangat. Kan? Kalau <laughs> lagi nak kena tukar PA sister pula. Tapi lagu tu dinyanyikan oleh seorang penyanyi muda dari Dubai kalau tak salah saya. Tapi dia dah meninggal 3-4 tahun lepas. Ha, muda ni. Tak sampai 35 lah tak sampai. Kosan dalam 30 berapa tu. Ha, tapi kira muda lah. Kenal lah lagu dia tu lagu tentang kematian dan dia pun mati awal. Jadi kalau nak mati lambat ni kena lagu Joget ke, rongeng ke, apa ke. Lambat lah sikit. Kan? Itu tak ada kena-kena lah tuan-tuan. Ha? Tak berpegang pula. Lagi. Ha, ni akidah kita. Ha, Baik. <coughs> Jadi malam ni insyaAllah tuan-tuan kita masuk bab kita yang baru. Iaitu bab ke-46. Iaitu bab berkenaan dengan hamparan tempat tidur berindah Nabi SAW. Tak banyak dua hari saja. Ha? <coughs> بسم الله الرحمن الرحيم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين وبه إليه قال باب ما جاء في فراش رسول الله صلى الله عليه وسلم حدثنا علي بن حجر قال حدثنا علي بن مسهر عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت كتسلت عائشة رضي الله عنها أم المؤمنين إنما كان فراش رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي ينام عليه من أدم حشوه ليف سسموهنا adalah tempat tidur ma yanaamu alayhi aw yajlisu tempat yang digunakan untuk tidur ataupun tempat duduk hamparan kain hampang kalau bahasa kita hari ni bagai kali kita panggil totolakot ha no totol lah. Jadi tempat hamparan Nabi yang untuk Nabi tidur ni kata Saidatina Aisyah ni cerita di rumah Saidatina Aisyah alladhi yanamu alaihi, yang digunakan untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam tidur adalah diperbuat daripada min adamin diperbuat daripada kulit adamin maknanya ialah jild madbugh jildun madbugh maknanya kulit yang telah disertu no tak pun setengah orang sebut sama jadi kulit itu dibersihkan dihampak menjadi Allah tidak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan kata Saidatina Aisyah lagi, hashuhu lif. Hashuhu maknanya hashun maknanya ialah isi dia. Isi dia dalam dalam apa nama? dalam kulit tu diisikan dengan lifun. Lif ni maknanya ialah sabut kurma no? Sabut kurma. Jadi itulah bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam menggunakan untuk tidur. Iaitu menggunakan kulit binatang yang diisi dan di dalamnya sabut-sabut pokok tamar. sabut-sabut pokok kurma. Itulah yang digunakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada agak ada dekat rumah kita. Tak ada, no. Tak sedap no. Tapi sebenarnya yang yang sesuai dengan orang Melayu ni apa dah? Tikak mengkuang. No. Kalau kita biasa guna tikak mengkuang ni setidok, tikak mengkuang ni sedap. Sejuk pun oh, sejuk. Kan? Lah ni nak cari tikak mengkuang pun payah. Kalau ada tu kira memang rumah geng veteran. Kan?

Jadi kalau anak cucu hak mana duk bandak hak perak tu tunjuklah bagi dia pakai kenai. Ni nama dia tikam mengkuat. Kan? Ha. ha, bagi kenai semua. No? Hmm. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam begitulah. Betapa zuhudnya baginda, begitu qanaahnya, cukupnya Nabi ini dengan dunia ini memadai dengan Kata Sayyidina Aisyah, tempat tidur Nabi tu dibuat daripada kulit, dalam dia buah sabut sikit. Sabut kurma. Tangga tu pun sedap dah. Tangga tu pun sedap dah. Tuan, tuan Nabi SAW, ketika mana Nabi duduk di rumah Sayyidina Aisyah, begitulah hamparan yang digunakan. Satu hari, seorang wanita ansar, mai rumah Sayyidina Aisyah. Bila main rumah Sayyidatina Aisyah, tengok-tengok adalah hamparan Nabi ni, tempat tidur Nabi ni. Wanita ni pun tanya kepada Sayyidatina Aisyah, Ya Ummal Mu'minin, Wahai Ummal Mu'minin, ni ni untuk untuk apa ni? Hamparan ni untuk apa? Oh, yang ni digunakan untuk Nabi tidur. Yang ni lah yang Nabi guna. Dia tengok, rupa-rupanya hanya ada satu kulit yang diisi dengan sabut. Sabut-sabut kurmah. Maka dia rasa rasa sangat kesianlah pada Nabi. Dia pun minta izin daripada Sayyidatina Aisyah. Wahai umul mukminin, boleh tak saya nak bawa balik, saya nak isi sikit bagi bagi elok sikit. Dia balik rumah, dia bubuh apa tuan Dia bubuh bulu-bulu biri-biri. Bila buh bulu biri-biri, dia akan jadi tutur kita. Kalau jadi macam tu, sedap nanti tengok. Bila Nabi SAW balik rumah, tengok-tengok, eh, pasal apa yang kita punya kati-kati lah no. Kita punya hamparan, kita punya tutu ni, awak lain macam ni, nampak macam tebal sikit ni. Duduk-duduk pun sedap ni, hai, lain macam ni. Ha, buat apa ni? Kata saya dia Ya Rasulullah, ni ada seorang perempuan wanita ansor main rumah, bila dia tengok nipis sangat, dia rasa kesian, dia pun ambil bawa beli, dia bubuh bulu kurma, bulu kurma pula. Bulu biri-biri ni. Nak bagi selesa sikit pada Nabi. Niat tu bagus Niat dia tu kerana nak memuliakan Nabi, nak nak bagi Nabi selesa. Bila dengar lagu tu, Nabi marahlah lah tuan. Nabi tak marahlah lah, tapi Nabi tak suka. Nabi tak suka. Nabi kata, macam ni lah. Sayang oh, tu. tu rasa sayang kan. tak tetap melugai kan dengar. kan. Janganlah sabar macam tu. Kan? Ya, Cuba panggil ayam sikit. Barulah romantik. Ha? ha? jadi Nabi pun kata, macam ni lah sayang ni. Eh? Pergi bagi balik eh. Pergi bagi balik. Buat keluar balik segala bulu bulu kambing ni, bulu biri-biri ni, pergi bagi balik. Saya dia tenang syah ni tuan-tuan. Walaupun ialah isteri Nabi. Tapi dia ni masih dalam kategori anak muda. Dan ialah kanak-kanak lah sikit. Bila kahwin dengan Nabi pun masih masih budak-budak lagi. Bila oh, ha, tu, oh, siapa ya. Ha, dia kawan kata tak pun eh, elok lah. Tak pun lah, bukan yang apa Bulu sikit-sikit je pun. Takkan tak boleh kot. Bila dengar aku tu, Nabi kata, Wahai Aisyah, Demi Allah, Kalau aku nak jadikan bukit-bukit yang ada di Madinah ni, Bertukar menjadi emas dan perak, Aku boleh buat tapi inilah pilihan aku. Bila dengar lagu tu, tersentaklah Zaidatina Aisyah ni baru dia faham. Kadang-kadang isteri ini dia tak faham suami so dia macam mana. Nah, kadang-kadang kita ni kena habaq. Kita punya stand kita jelas. Kena jelas ni abang macam ni. Tak faham lagi ke? Abang ni darah tinggi kau boleh kat pasar masjid. Ha. tapi kan talang ni Tak masalah dia cerita dia. Abang ni ada darah tinggi anak ah, pergi ke mati awal ke? Kan? <tuh>, oh, okay. ya. Ha tu asal gitu kan. Ngong dia. Men. jangan sampai dia kata boleh juga. Ah tu lain macam tu ni. Eh. Ha. Ya. Jadi bila niak lagu tu kata Saidatina Aisyah radhiyallahu anha kalau bukan aku dengar kata Nabi dan Nabi macam tu mesti aku takkan pulangkan Oleh kerana Nabi dah kata lagu tu maka aku ulangkan kembali bulu biri-biri tu kepada wanita ansar tersebut. Allahu Akbar. Maknanya apa tuan-tuan? Pilihan Nabi. Nabi memilih begitu. Bukanlah kerana Nabi ni susah, miskin, apa-apa ke dana. Saya sebutnya kali lah. Bukan, bukan kerana Nabi sampai tak ada harta. Dah, Nabi kaya. Setiap kali perang, ranimah itu kena bagi pada Nabi. Dalam jumlah yang besar. Itu hak Nabi. Tapi habis nak bukan habis kepada nabi nabi dapat sampai ke rumah terus dia bedak-bedak pada kaum muslimin habis ini adalah memang begitulah zuhud dan qanaahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan dengan dunia dan itu pilihan Nabi sallallahu alaihi eh, wasallam. Baik. Itu cerita tentang hamparan tidur Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ada ulama kata hamparan tidur Nabi ni satunya kulit saja. Satunya kulit saja. Yang keduanya ialah daun tamar. Ha, pelepah tamar itu. Macam kita hari ini, kita kata tadi lah, tikap mengkuah. Ha, ya, lebih lagu tu No? Baik. Nah Itu beberapa jenis, apa nama, hamparan tidur Nabi SAW. No? Pernah satu hari, seorang sahabat main rumah. Bila main rumah Nabi, rumah saya Aisyah, tengok benda yang sama. Sebab rumah Nabi ni kecil Ya. Masuk-masuk, tak tahu lah tempat tidur. Tengok-tengok ada hamparan ni. Seorang sahabat menawarkan kepada Nabi, Ya Rasulullah, mau tak saya beli kapek satu kat Rasulullah? Kapek lah kan? Hamparan yang lebih elok lah. Mau tak Ya Rasulullah, saya berikan kepada Rasulullah satu hamparan yang lebih baik daripada hak ni. Mau tak Ya Rasulullah? Nabi kata kepada sahabat tu, Nabi kata, buat apa? Ha, Aku ni, ibarat seorang pengembara yang singgah sebentar kemudian aku berehat dan kemudian aku akan meneruskan perjalanan. Jadi untuk apa aku nak nak keselesaan sampai macam ni? Ha, begitu. Jadi para sahabat pun faham. Oh, ini adalah satu pilihan Nabi SAW. No, bukannya, eh, maknanya bukan kerana Nabi itu susah, bukan kerana Nabi itu miskin, tapi itu adalah pilihan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. No. Jadi hadis ini menunjukkan kepada kita apa ni? betapa tawaduknya Rasulullah sehingga kan begitulah keadaan apa nama kati ataupun alas tidur baginda. No. Yang keduanya nak, nak cerita tentang apa ni tuan-tuan? Sabru. Zawjatihi sallallahu alaihi wasallam. Alal hayatish shadidah hubban fil baqa bi jiwari Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fid dunya wal akhirah. Nak cerita juga tentang apa? Sabaknya isteri-isteri Nabi ni hidup dengan Nabi. Sabaknya isteri-isteri Nabi ni hidup dengan Nabi. Depa tahu nak lah, kalau kahwin dengan Nabi confirm tak kaya hidup tak ada berubah lah macam sebelum kalau sebelum tu, masa sebelum jadi janda dulu, barangkali dengan suami hak lama ni, hidup agak mewah sikit dan sebagainya. Kalau kahwin dengan Nabi, confirm lah. Sebab memang kita, dikenalilah Rasulullah tu dengan zuhudnya, dengan kana'ahnya dan sebagainya. Tapi mereka ni tetap nak duduk dengan Nabi. Tetap nak duduk dengan Nabi. Pernah di kalangan isteri-isteri Nabi ni, Ummahatul Mu'minin, ada krisis. Bukanlah krisis. Macam besar sangat krisis. Adalah masalah sikit. Beza Bila isteri ramai ni, Sekejap ni cemburu, hak ni cemburu dan sebagainya. Adalah timbul isu sikit. Sehingga kan Nabi SAW memberikan satu, bukanlah ugut, tapi Nabi peringatlah Kalau hampa memilih untuk nakkan dunia, maka silakan bagi tahu pada aku, aku akan ceraikan kamu. Tapi kalau kamu nakkan akhirat, maka bersabarlah atas kehidupan dunia ini. Isteri Nabi kesemuanya Ummahatul Mukminin memilih untuk bersabar. Mereka memilih untuk tetap kekal menjadi isteri Nabi. Sebab bangkit akhirat esok isteri Nabi. Kan? Tetap Ummahatul Mukminin. Ha, jadi sebab tu mereka bersabar dengan kehidupan bersama dengan Nabi SAW. Baik. Ha? Kalau kita dengar satu kisah hampir sama riwayat Ibn Mas'ud dan juga riwayat Sayyidina Umar radhiyallahu anhu mai rumah Rasulullah tengah hari tengok nabi tidur bila sahabat mai eh, dalam dua hadis yang berbeza bila sahabat mai Rasulullah pun bangkit bila Rasulullah bangkit daripada tidur yang tadinya nabi tidur atas apa nama pelepah kurma itu bila bangkit, macam biasa lah tu, Nabi tak tak pakai baju. Bila bangkit, badan ni akan penuh dengan berbekah. Macam kita tidur atas tikat mengkuang tu. Kalau tidur lama, pergi ti, ti tekan muka pula. Ha, tu dia bangkit-bangkit, tu dia. Kan? Ha, orang tiga lain tau ni, dia sepuluh lain kat muka. Kan? Okay. Lagi something kan? Ha, mengkuang men. <tus> no? Jadi mengkuang men. Rupanya, berapa-apa tidur? Ha. Ha. Nabi pun lagu tu Nabi bangkit-bangkit berbekah pada lah badan ni. Abdullah bin Mas'ud ni seorang yang halui hati dah. Bila tengok Nabi berbekah begitu, Nabi, dia menangis. Dia menangis. Dia kata, Ya Rasulullah, sampai macam ni kamu Ya Rasulullah. Nabi kata, Mabika Ya benar Mas'ud. Pasal apa? Yang menangis, yang teriak ni. Pasal dia kata ya Rasulullah, sesungguhnya raja Kaisar ha, raja Kisra mereka ni memiliki tempat tidur yang enak, tempat tidur, tempat tidur yang lazat, tempat tidur yang sedap diperbuat daripada sutra. Adapun kamu wahai Rasulullah, nabi, pemimpin kami akhir zaman, rasul. Tapi tidur di atas hamparan yang macam ni, di tayak. Ha, nabi sallallahu alaihi wasallam kata apa dia? Jadi Nabi kata apa? Jangan jangan menangislah kerana ini. Jangan menangislah kamu kerana kerana perkara yang kecil ini. Kerana ke, ke, Nabi kata apa dah? Ha? Kerana sesungguhnya dunia ini adalah untuk mereka dan untuk kita adalah akhirat. Ha, begitu. No? Ha, mari kita tengok hadis yang terakhir dalam bab ini. Yang ini pun best. <coughs> Hadassana Abu Abu Al-Khattab Ziyad Ibn Yahya Al-Basri قال حدثنا عبد الله بن ميمون قال حدثنا جعفر بن محمد عن أبيه قال سئلت عائشة ديتانيا kepada سيدتنا عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها ما كان في راش رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيتك ما كان همparan tidur Rasulullah di rumah kamu nah, ini lebih kurang macam hadis tak ni Qalat kata Sayyidatina Aisyah min adamin min min lif. Ia ya, tempat tidur Nabi ataupun apa nama kilam Nabi diperbuat daripada kulit yang isinya adalah daripada sabut uh, pokok kurma. Wasuilat Hafsah radhiyallahu anha ditanya kepada Sayyidatina Ummul Mukminin Hafsah radhiyallahu anha pula ما كان فراش رسول رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيتك ما تمنى بلا فنما تلام رسول الله دي رمان كان تدي رمان سيدتنا عائشة تعود ما تمنى دي رمان كان ما قالت كتا سيدتنا حفصة مسحا أو مسحا مسحا نثنيه سنيتين معنا satu kain, satu hamparan yang dilipat dua. Satu kain yang besar dilipat dua. Nah, lebih kurang macam kita kata ambil selimut, selimut besar, lipat dua. Hak kata Nabi. Kalau di rumah saya di Tuna Aisyah tadi, buat daripada kulit. Kalau daripada rumah kami, rumah saya di Tuna Hafsah, kain besar yang dilipat dua. Fayanamu alaihi. Di atas tu lah, Nabi tidak satu kisah dia kata falamma kana dhat lailatin pernah pada satu malam ha, dia kata pernah berlaku pada satu malam dia kata qultu aku kata pada diri aku sendiri lah arba'a saniyatin lakana awta lakana awta lahu dia kata ih kalau aku lipat daripada dua ni lipat bagi bagi tebal sikit empat lipatan jadi dua tu dah orang oh, rasa okey dah lah. Lipat bagi empat pula. Haa, makna bagi tebal sikit. Tak boleh bayar tak kain kurehan tu? Kan? No? kan? Haa, kain besar tu. Kemudian lipat dua, taruh tu pun sedap dah. Dia kata, ish, malam ni bagi Nabi tidur sedap sikit kot. Lipat bagi jadi empat. Ha, buh lagi jadi empat. Lekana awta'a lahu. Mesti akan lebih tebal sikit selesa bagi Nabi fasan fasanainahu lahu bi arba'i maka kami pun lipat akulah maknanya sedetina hausa kata maka aku pun lipat dia bagi jadi empat lipatan makna tebal sikit nabi pun tidur falamma asbaha bila bangkit pagi esok ni qala kata nabi sallallahu <tugu> alaihi wasallam kepada sedetina hausa ma farashtum liya layla. kamu buat apa dekat kita punya tilam ni? Ha, buat apa kat tilam kita semalam ni? Eh, rasa lain macam semua ni. Selalunya ni pehnya, ni hat ni dah rasa tebal, sedap ni. Kamu buat apa ni? Qalat, kata sedatina hausa, kulna kami kata, huwa firashuka. Dah, tak ada beza apa, hatulah. Kamu punya, ya Rasulullah, kamu punya hamparan, hatulah juga cumanya illa ana anna nahu bi arba'i saniyatin cumanya kami lipat bagi empat lipatan yang sebelum ni kita duduk di doa tu lah juga cumanya sebelum ni dua lipatan hak ni empat lipatan bagi tebal sikit ha, kalau kita kalau boleh sepuluh lipat lagi bagus kan ha, kalau boleh kita lagi tebal lagi bagus ha. tengok Nabi SAW kata apa kan oh, kata kata saya ditanah hausah lagi qulna kami kata kepada nabi wa auta ulaka yang kami buat bagi tebal tu sebab nak bagi kamu rasa lembut selesa lagi lah. kerana itu akan lebih selesa pada kamu qala kata nabi saw. alaihi rudduhu pulangkan kembali ataupun jadikan balik macam asal tak so, usah so, lipat 4 lipat 2 macam macam macam, macam biasa Rudduhu li halatihil ulah. Biarkan kembali. Ha? Seperti hak yang sebelum ini. Maknanya apa? Bagi jadi lipat dua balik. nipis balik. Pasal apa? Fa'innahu <tuhu> mana' Fa'innahu mana'atni Wa ta'atuhu Salati al-laylah Kerana sesungguhnya kelembutan Lembut, sedap, empuk ha, Tadi itu hak lipat empat itu Telah menghalang aku daripada Semayang malam Allahu Akbar Empat lipatan tu, balik sikit cuba buat tengok. Kan? Nak bandingkan dengan kita yang berapa puluh inci tu, tak boleh banding ha. Siap dengan ada spring lagi. <laughs> kan? Ha, siap dengan ada spring. Ha? Kan? Ha, Silat-silat terjun tu, naik sampai ke atas silin. <laughs> ha? Ha, Nabi ni lipat dua saja. Lipat empat pun Nabi kata tebal sangat lah menghalang aku daripada bangkit semayang. Bukanlah Nabi tak bangkit semayang. Nabi agak lewat sikit hari tu. Pada sebab dia rasa sedap sikit. Nabi kata, pulangkan balik jadi macam biasa. Kerana kelembutannya itu telah menyebabkan aku lambat semayang. Allahu Akbar. Kalau kita tuan-tuan, dan lok pilu tu, oi, kira. No? Ha, tilam dan lok, bukan tayar yang dan lok. Apa nak tidur pun dan lok juga. Ha. Itu keadaan Nabi SAW. No? Nabi sangat ha, mengambil ha, berat tentang tahajud ha, pada waktu malam. Nabi sangat mengambil berat. Sebab itu Nabi ha, menyuruh supaya dikembalikan seperti hak awal kerana kesedapan itu telah menyebabkan Nabi ha, lambat menunaikan semayang malam. Allahu Akbar. Jauh bezalah kita dengan sallallahu Nabi SAW. Bukan kata tuan-tuan saja, saya pun. No, kita nak baca bab ni pun rasa segan, malu kat Nabi. No? Uh, kita rasa segan. Baik. Okay. <coughs> kita masuk bab kita yang ke-47. Uh, bab Firah yang tadi ada dua hadis saja. Bab yang ke-47. Wa bihi <coughs> ilaihi qala babu maja'a fi tawadu'i Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bab yang membincangkan tentang tawaduknya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, Nabi tawaduk. Tawaduk ni kita sebut bahasa kita ialah rendah diri. No, tak bangga, tak bangga diri, tak berasa lagu hebat, tak berasa lagu besar diri. sentiasa merendah, merendahkan diri. Nah, ini. Nah, keadaan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dua daripada Ahmad bin Mani' Haddasana Ahmad bin Mani' wa Sa'id bin Abdul Rahman al-Makhzumi wa ghairu wahidin qalu حدثنا سفيان بن عيينه عن الزهري عن عبيد الله عن ابن عباس رضي الله عنهما وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال كتى سيدنا عبد الله بن عباس بن كتى سيدنا عمر بن الخطاب بن قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كتى النبي لا تطروني لا تطروني كما اطرت النصارى ابن مريم Innama ana 'abdun fa qulu 'abdullah wa rasuluh. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam la tuturunni. Makna apa dia? Jangan melampau lampau memuji aku. La tatajawazul haqq fil madhi bil kadhib. Jangan melampau lampau daripada batas apabila memuji Nabi sehingga menipu. Maknanya Puji boleh. Puji Nabi boleh. Tapi jangan melampau-lampau. Ha, ni macam mana ni? Geng Yahudi. Eh Yahudi pula. Geng Wahabi. Minta maaf. Saya tarik balik tu. Tersasui. -ter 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 Takjir lepas tu kata. Haa ni ustaz ni kata Wahabi. Yahudi pula. Tersasui. Haa kan. Ha. Geng Wahabi duk kena hadis ni. Ya? Dia kata mereka ni duk selawat macam-macam sangat. -macam, duk puji Nabi. Ada pula hak kata jangan lebih daripada 10 kali. Eh, nak kena jentik hidung dah kawan ni orang lah. <laughs> Oh? Oh, dia kata jangan dengan memuji muji Nabi lebih-lebih sangat. Nabi tak bagi. Dalil dia pula ni, hadis Bukhari kata, Nabi kata, la, ta, la tuturuni. Jangan melampau dalam memuji aku. Jangan maknanya, jangan puji aku lebih-lebih. Yalah, betul lah. Nabi kata, jangan melampau dalam memuji Nabi ni sampai seperti mana kama atratati kama atratin nasar bin maryam seperti mana orang-orang apa nama nasrani ini melampau mengagungkan nabi eh, nabi Isa anak Maryam ini sampai mereka menganggap nabi Isa itu adalah itu, tuhan ada orang yang memuji nabi sampai menganggap nabi tuhan ada ke tak ada Ha, tak ada. Kita puji Nabi, walaupun puji itu lebih maknanya, banyaklah kita puji Nabi ini. Bukan hanya selawat biasa saja, bahkan kita puji lebih daripada itu. Kerana pujian kita kepada Nabi SAW ini, tidak sampai kita menjadikan Nabi sebagai Tuhan. Sebagaimana orang Nasrani, yang memuja Nabi Isa sehingga menganggap Nabi Isa itu anak Tuhan. Kita tak pernah pun menganggap sampai Nabi itu anak Tuhan. Tak ada. Ha. Jadi Mai boleh kata ni sahabat tak buat. Mohong. Siapa kata sahabat tak buat? Sahabat buat. Di zaman Nabi SAW ada mimbar khusus yang disediakan kepada Sayyidina Hassan bin Thabit. Sayyidina Hassan bin Thabit seorang penyair yang dipanggil Syair Rasul, penyair Nabi. Dia akan selalu menyampaikan syair-syair untuk mempertahankan Nabi dan memuji Nabi. Nabi Maraha. Ada tak Nabi tu? Mimbaru? Ha. Hassan, jangan duduk merepek dah. Cukup-cukup. Puji aku dekat Selawat 10 kali dah. Ya. Jangan duduk pandai-pandai. Duri puji-puji aku, duduk baca Qasidah apa sebagainya. Pujian dia syair. Qasidah ha, lah kita duduk baca hari ni. ni. Orang kata tak boleh ni binaah sesat apa sebagainya. Ah tu kata nak kena jentik hidung lah bapak ni. Kan? Ha. Tak ada pun dalam pujian-pujian kita kepada Nabi ni mengagungkan Nabi sampai setara ataupun setahap seperti Tuhan. Tak ada. Ha. No? Ha. Jadi kita jangan terpedaya seperti mana yang disebut oleh geng-geng Wahabi ni. Ha? Kata Nabi SAW, Innama ana abdun sesungguhnya aku ni hanyalah seorang hamba hamba Allah faqulu maka katakanlah Abdullah wa rasul katakanlah bahawa aku ini adalah hamba Allah dan rasulnya ini apa dia tuan-tuan ini adalah ayat seorang yang tawadhu mengendah diri mengendah diri walaupun nabi ini sayyidul ha sayyidul kauni wal bashar nabi ini adalah penghulu seluruh alam seluruh makhluk, seluruh manusia. Tapi Nabi tak suruh katakan bahawa aku ini adalah hamba, katakan aku ini adalah hamba Allah dan Rasul. Ini adalah pada maqam Nabi sebagai seorang yang tawa Yang Mereka merendah diri. Ha, no? Itu Nabi SAW. Ha. Baik. Ha, ini dalam ni dia sebut apa dah? Ha. Dia kata la taqrudi maknanya la tatajawazul hadd fil madh bil kadhib. Jangan melampau had di dalam memuji sehingga menipu, sehingga berbohong. Ha ni tak boleh. di mana Yahudi kata kepada Sayyidina Isa bin Maryam, Maryam ni, iaitu uh, ia adalah kalah kalimatun Ibraniyah. Ha, dia ada bahasa Ibrani. Maryam ni maknanya apa ni? Maryam maknanya ialah maknaha abidah ambang orang yang kuat ibadat abidah mari amdu ibadah abidah dan itulah eh, yang dimaksudkan di sini ialah sayyidah maryam anak binti imran eh, itu maksudnya nak azan dulu ke okey on please

faedah daripada hadis ni apa yang dia yang sebut ni? Dalam hadis ini melarang kita daripada naha anil mubalaghah fil madh. Melarang kita daripada berlebih-lebih di dalam memuji nabi. Berlebih itu macam mana? Alladhi yasilu ila haddil kadhib. Yang membawa kepada had bermohongan, tipu, no? Maka orang Nasrani telah mendakwa bahawa Nabi Isa itu adalah Tuhan. Adapun kita orang Islam, kita mengatakan kepada Rasulullah, beliau adalah baginda adalah Abdullah wa Rasul. Ha? Nabi adalah hamba Allah dan Rasulnya yang diutuskan sebagai yang memberikan hidayah dan juga membawa rahmat kepada seluruh alam. Faedah daripada hadis ini disebut tak ada satu pun di kalangan umat Islam yang mendakwa Rasulullah itu adalah Tuhan. Tak ada. Ha, tak ada pun. No? Kalau ada yang kata ni begitu begini begitu, itu rekaan semata-mata. No? Yang kedua, ya juz fi haqqihi sallallahu alaihi wasallam ayyam dah bima huwa ahlu. Harus pada hak Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk dipuji kepada baginda ini yang selayaknya dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al muhim yang pentingnya ialah alla namdahu bi annahu ilah. Yang tak bolehnya ialah jangan kita memuji Nabi sampai menganggap Nabi itu Tuhan. Tak boleh kita duk pergi kata Nabi, wahai Nabi yang mengutuskan hujan. Oh, tak boleh. Kan? Ha? Nah, wahai Nabi yang menyinarkan matahari. Wahai Nabi yang memberikan rezeki kepada kami. Ha, itu baru melampau. No? Ha, itu baru melampau. Ha. Baik. Dan diriwayatkan bahawa Sayyidina Hassan bin Thabit memuji Rasulullah dan dijadikan kepada beliau satu mimbar dalam masjid di situ digunakan untuk memuji dan mempertahankan Nabi dan juga mempertahankan agama. Wa anna Jibril alaihi salam dan ada pun malaikat Jibril alaihi salam kana yanzilu muayyidan lima yaqul. Ah tu dia hebat Sayyidina Hasan bin Sabit ni. Sayyidina Hasan bin Sabit kalau puji Rasulullah, kalau buat qasidah ataupun buat syair pada Nabi ni, memuji mem mempertahankan Nabi ni sampai Jibril pun turun menyokong apa yang dia kata.

Dalam riwayat kata perempuan ini namanya ialah Ummu Zufar atau Ummu Zufar. Ha? Dia ni seorang perempuan mai kepada Nabi. Ja'at ila Nabi sallallahu alaihi wasallam fa qalat lahu. Perempuan ni mai kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dia dia kata kat Nabi. Inna li ilaika hajatan ya Rasulullah saya ada hajat. Saya ada benda yang saya nak minta daripada Tuhan. Faqala kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ijlisi fi ayyi tariqil Madinah." Duduklah kamu di mana-mana jalan dalam Madinah ini. Tak mana pun ma syi'ti yang kamu kehendaki, ajlis ilaih. Pasti aku akan duduk dengan kamu. Ha, uh, makna apa dia tuan-tuan? Nabi layan. Nabi kata tak apa, duduklah tamana mana yang kamu nak duduk kat jalan dalam Madinah ni, aku akan duduk, aku akan dengar apa yang kamu nak keluhkan. Cerita dia apa tuan-tuan? Dalam hadis ni dalam syarah sebut uh, anna maraatan sesungguhnya so seorang perempuan perempuan ini selalunya hadis kita akan dengar uh, anna rajulun uh, anna rajula mai seorang lelaki uh, kana rajulun ada seorang lelaki ataupun ada anna maraatan ada seorang perempuan yang ni ni kalau dalam ilmu hadis dia panggil ilmu apa dia tuan-tuan ilmu mubhamat dia panggil ilmu mubham yang samar iaitu orang-orang yang tak diketahui sebab tak disebutlah hadis Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani beliau adalah seorang ulama yang sangat minat dan pakar di dalam ilmu mubahamat ini banyak beliau mengkaji meng untuk mendapatkan siapa lelaki yang disebut dalam hadis ini siapa wanita yang disebut dalam hadis ini samalah seperti dalam hadis ini seorang perempuan datang kepada Nabi dan Nabi layan perempuan ini. Nabi kata, duduklah tamalah yang kamu nak duduk di jalan Madinah ni. Aku akan duduk dengan kamu. Aku akan dengar keluhan kamu. Rupanya perempuan. Rupanya tuan-tuan perempuan sekalian. Perempuan ini, Imra'ah ni, nama dia ialah Umu Zufar. Dan dia ni adalah seorang perempuan yang kadang-kadang elok, kadang-kadang tak elok. Ah, ha, kita kata apa? Tak ubah sihat. Uh, tak apa sihat. No? Uh, dia tak apa nak sihat. Dia kadang-kadang betul, kadang-kadang tak betul. Kadang main waktu tintong, tintong. <laughs> kan? Aku uh, main waktu betul, betul. Ya? Ha, uh, dia main waktu tintong, dia kejar orang dan sebagainya. Sampai orang macam ni pun Nabi kata, duduklah tamana yang kamu nak. Kalau kamu ada masalah apa, abang, aku akan dengar kamu punya masalah. Ha, uh, begitu. Tawadu'na Nabi SAW dan hadis-hadis ni kan nak cerita tentang tawaddu Nabi sallallahu alaihi wasallam. No. Ha. Ha. duduk di tempat-tempat yang umum yang boleh dilihat oleh orang ramai. Ha. itu baik kerana menjauhkan daripada tuhmahan. Ha. no. Ha. Men terutamanya kalau ada perempuanlah yang berlainan jenis ni, maka kita kena lebih berhati-hati. Ha. kalau kita ada berjabat, kalau ada perempuan nak masuk berjabat kita nak bersembang dan sebagainya, pastikanlah ha? kita ha, buka buka tirai ha, bagi orang boleh tengok buka buka pintu dan sebagainya no ha, dah, dah ada dan dan pejabat kita nak main berurusan dengan kita ha, tapi jangan nak pergi tutup pula kan orang oh, mana sila sila tak pak kunci pintu oh ya nilai macam kan ha, no pastikan yang terbuka lah Ha? Kalau ada masalah, maknanya ada rahsia. Kalau buka pintu, orang tahu. Ha, buka lah tingkap, buka cermin. Yang orang boleh tengok tu. Ha, kan? Ha, begitu. Baik. Ha. Tidaklah apabila Nabi SAW diminta akan sesuatu, mereka Nabi akan memberikan. Oh, ni kemahiran Nabi. No? Ha. Tidaklah seseorang meminta dalam keadaan yang panas ataupun yang sejuk, mereka pasti Nabi juga akan menjawab permintaan tersebut. Ha, begitulah keadaan Nabi SAW yang sentiasa ha, eh, menunaikan eh, hajat orang kepada baginda. Hadis seterusnya tuan-tuan. Ali bin Hujur, qala hadatsana Ali Ali bin Mushir, oh sama macam tadi. An Muslim al-Awar, an Anas an, -an, an anas, bin Malikin Anas bin Malik qala, kata Saidina Anas bin Malik. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'udul marid. Nabi sallallahu alaihi wasallam selalu menziarahi orang yang sakit wa yashhadu janais dan nabi selalu menyaksikan jenazah maknanya nabi selalu pi urus jenazah ini antara benda yang nabi selalu buat ha? nabi menziarahi bahasa kita ziarah lah no? dalam bahasa arab dia tak panggil ziarah dia panggil iadah ha, no? kalau kita pi jenguk orang sakit dia panggil iadah melayu panggil ziarah juga kan ha Jadi sebenarnya ziarah ni untuk orang yang sihat no? ha, kalau pi tengok orang sakit dia panggil iadah ayadatul marid kita pi menjenguk orang yang sakit nah, ini nabi selalu buat wa yashhadul janais dan nabi selalu menyaksikan ataupun nabi selalu menghadiri eh, jenazah maknanya nabi menguruskan jenazah daripada awal sampailah ke kubur dan nabi juga yarkabul himar naik himar oh nabi pun naik himar juga no wa yujibud da'watal 'abdi dan Nabi menjawab ataupun menerima panggilan seorang hamba. Kalau orang hamba panggil Nabi, pi kenuri ataupun seorang hamba panggil Nabi, ya Rasulullah saya nak tanya kepada kamu dan sebagainya, Nabi menjawab. Wa kana bani Quraizata ala himarin. Pada hari perang Bani Quraizah sekitar lima hijrah lebih kurang lepas pada perang Ahzab. Lepas perang Ahzab berlaku perang Bani Quraizah sebab Bani Quraidah, puak-puak Yahudi Bani Quraidah ni khianat dalam perang tu. Depa khianat kepada Nabi. Ha? Eh? Bila depa khianat, maka Sayyidina Sa'ad bin Mu'az seorang pemimpin Ansar meletakkan hukum oleh kerana depa ni khianat, maka kita halau depa semua keluar daripada Madinah. Maka sejak benda itulah depa dihalau keluar. Ha, ni peristiwa perang Bani Quraidah ni. Adapun tentera-tentera yang khianat itu lelaki-lelaki daripada Yahudi ni lebih kurang 600 orang semuanya dibunuh dan mayat mereka dicampak di dalam bir dalam telaga nah lebih kurang gitulah sirah ni dan pada perang Bani Quraizah Nabi naik himar Nabi naik himar yang mana himar itu makhtumin bihablin min lif dia punya tali pelana tu pun Tali pegang himar itu pun dibuat daripada lif. Lif tadi apa dah? Sabut apa nama kurma tadi tu lebih kurang gitulah. Ha dibuat daripada pelepah kurma lah. Ha daripada tali sabut lebih kurang gitulah. No. Wa alaihi ikafun min lif dan pelana tempat duduk nabi tu pun dibuat juga daripada lif juga. Dibuat juga daripada apa nama uh, sabut kurma tu juga. Maknanya habis murah lah ni entah. No? Habis murah. Ha, tapi begitulah Nabi SAW. Ha, tawaduknya baginda. Ha? Ha. Ha. Baik. Ha, dalam ilmu bahasa Arab dia panggil uh, tempat duduk itu kalau untuk untuk apa nama hima dia panggil bardah. Ah. Kalau untuk kuda dia panggil sarjun. Kalau untuk unta atau untuk kuda, kuda sarjun. Kalau untuk unta dia panggil rahil. Ha, itu tempat duduk tu lah. Ha, tempat duduk tu. Kita panggil apa? Pelana ke? Ha, nah, dia orang tu tu lah. No? Sit lah, sit, sit. Ha, no? hadis ni menunjukkan kepada kita tentang apa? Antara gambaran tawaduknya Nabi SAW, iaitu apabila Nabi tahu kata ada sahabat yang sakit, pasti baginda akan pergi. Ini tanda orang tawaduk. Ha, no ziarah orang dan baginda akan pergi duduk melihat hal keadaan orang yang sakit itu dan baginda akan duduk di kepalanya dan berdoa kepada si, si, sakit itu dan ini adalah hak orang Islam sesama Islam dan antara gambaran tawaduk baginda Nabi apabila matinya seorang Muslim Nabi akan menghadiri jenazahnya dan Nabi akan salat jenazahnya serta sampai ke kubur dan juga mendoakan kepada si mati. Dan antara lagi ialah Nabi juga gambaran kepada Nabi seorang yang tawaduk baginda menaiki himar. Dan yang keempat apabila di, dijemput oleh orang yang biasa, orang biasa saja. Ataupun dipanggil oleh orang-orang biasa. Termasuklah hamba. Nabi akan menjawab panggilan tersebut. Dan antara gambaran tawaduk Nabi lagi ialah pada hari peperangan dengan kabilah Khuraizah, Yahudi Bani Khuraizah, Nabi hanya menaiki himar sahaja yang mana tali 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 itu pun dibuat daripada apa nama sabuk kurma dan juga tempat duduk Nabi pun juga dibuat daripada sabuk kurma juga pelepah kurma juga. Nah begitulah gambaran ha, begitu atau tawadhu'nya Nabi sallallahu ha? ha, alaihi wasallam. Boleh satu lagi kot hadis. ha. حدثنا واصل ابن عبد الاعلى الكوفي قال حدثنا محمد بن فضيل عن اعماش عن انس بن مالك قال كتب سيدنا أنه كان النبي صلى الله عليه وسلم يدعى الى خبز الشعير نبي صلى الله عليه وسلم بنه يدعطه مكان خبز غطيه daripada غندم يا نبي مكان نبي makan لك هنا والاهاله san wal, wal ihalatin samikah dan nabi juga pernah makan minyak ha no iha al ihalah ini makna duhun minyak minyak yang macam mana dan minyak yang san uh, yakni yang, yang dah berubah bau sikit setengah orang makan ni kalau tak panas tak mau makan dah ha kan ni nabi benda tu dia dah berubah bau sikit dah Minyak tu makna minyak tu dah guna dah sebelum ni pun Nabi makan juga. Diajak Nabi untuk makan kenuri. yang mana kenuri itu menyediakan roti syair, roti gandum dan juga minyak. Minyak tu lah. Minyak yang dah berubah bau sikit. Fayujibu. Nabi menghadiri kenuri tu. Haa, no? Cuma lepas ni kita buat kenduri tu saya. Kan? ah ha, orang Melayu kalau buat kenuri lekeh gitu kena maki ya. Ha? Kan? Ha. Wahai tuan-tuan, kita ni sebenarnya orang Melayu ni, tak maaf. Orang Melayu ni kadang kenuri dia lampau nak ya? Lampau, mengibat. No, nak kena bubur nasi macam-macam tanpa lima enam mata. Wahai kalau kita pergi ke Moja, saya pergi ke dulu. Buat kenuri. Kambing, dia pun buat buat apa nama gulai kambing lepas tu makan roti roti dia tu panjang lagu tu seorang satu seorang satu roti lepas tu pakat duk cicah kambing tu orang kata oh macam ni kenuri dia buat tu no. oh macam ni lah oh bagus eh kalau kenuri kahwin kenuri kahwin pun kena dia buat macam ni kan? oh kalau lagu tu senang lah kahwin dengan kemudian faham tak tu eh, Masuk dari rakam ni. Hmm? tapi tak apa. Orang rumah saya tak tengok. Ha. Huh? Ha, tak takut ke? Tak takut. Dia tak takut kat kita. Baik. Walaqad kana lahu ah, dir'un. Ha ni tuan-tuan. Dan Nabi Sallallahu alaihi wasallam ini baginda ada dir'a. Dir'a apa dah? Baju besi. 'Inda yahudiyan. Ah 'inda yahudiyan yang mana Nabi gadaikan kepada orang Yahudi. Ha. Fama wajada ma yafukuha hatta mata. Tak ada tak ada duit Nabi nak tebus sampai Nabi wafat. Allahu akbar. Tonton tak Nabi Nabi ambil baju baju besi tu. Baju besi tu nilai dia mahal tuan-tuan. Baju besi. Zaman tu baju besi mahal. Kalau besi zaman lah ni pun orang balas kan tambah baju besi guna untuk perang mahal ya saya kita tengok ada syarah dan rupanya Nabi sallallahu alaihi wasallam gadaikan baju-baju besi itu kepada seorang Yahudi yang bernama Abu Syahmi Abu Syahmi ni dia Nabi gadaikan dengan gadaian sebanyak 30 gantang syair 30 gantang gandum lebih kurang tu 30 gantang. Nabi Nabi bagi baju tu sebagai apa nama uh, gadaian kan? Gadaian rohnu hanya untuk dapatkan 30 gantang syair saja. Ha ni. No. Buat apa tuan-tuan? Li -tuan? ajli ikrami ba'du duyuf indahu sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah. Nabi pi gadai itu sebab Nabi nak memuliakan tetamu yang main rumah. Tetamu yang main rumah, Nabi Gadai itu semata-mata nak menjamu, nak melayan tetamu-tetamu yang main rumah Nabi SAW. Allahu Akbar. Ano? Faedah daripada hadis ini. Kenapa Nabi lam yarham lam yarham Rasulullah sallallahu alaihi wasallam muslimin Kenapa Nabi tidak menggadaikan baju baju besi Nabi kepada orang Islam? buat tak ada orang Islam yang kaya zaman tu. Pasal apa Nabi pergi gadai pada Yahudi? Ada sebab. Yang pertama, kerana li bayani muamalatil yahud. Kerana nak menjelaskan kepada kita harus bermuamalat dengan orang Yahudi ataupun orang bukan Islam. Boleh. Itu yang pertama. Yang kedua kerana apa? Li muslimin kana orang Islam depa takkan menerima lan yaqbalu lan takkan mungkin Depa takkan terima selama-lamanya Nabi nak berhutang dengan depa. Betul tak? Ni nabi ni. Boleh tak saya gadai? Oh, tak apa tak apa Rasulullah. Rasulullah nak berapa? Mai saya nak bagi. Ha tu yang Nabi tak malu Kalau kita hmm. Ngan? Tak banyak 5000 aja. Kan? Ha ah, pantang. Nah, saya pinjam 5000 dah. Dah dah tak payah Ustaz. Ustaz ambil terus. Ha, kalau lagu tu sepuluh. Kalau kita lagi kan. Nabi tak. Pasal apa Nabi tak pergi gadai kat orang Tahu lah. Kalau Nabi pergi gadai kat orang senap, dia takkan terima gadai yang ambil Nabi. Pasal apa? Dia akan bagi kat Nabi. Ha? Dia tengok ni dia kata apa? La yakbalu ayyarhana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aindahum. Dia takkan terima untuk gadai. Rasulullah menggadaikan satu barang pada mereka. Bahkan kanu yuriduna ay'tuhu bila waqab bahkan depa nak bagi pada nabi tanpa ada imbalan tak ada balasan tak ada ambil ambil usah ambil ambil ah ha, tu yang nabi tak mau sebab tu nabi tak mau Karena ha, kerana nabi ni seorang yang tidak mengambil kesempatan nabi bukan jenis ambil kesempatan dan faedah dari, dari hadis ni juga ditebus gadaian Rasulullah ni pakaian ataupun baju baju bersih nabi ni oleh Sayyidina Ali bin Abi Talib selepas wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Itu gambaran betapa tawaduknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita ni macam mana tuan-tuan? No? Ha. itu bila kita baca tengok macam mana keadaan Nabi ni, bila banding balik dengan kita ni rasa macam kita ni, ish. Rasa-rasa macam kita miskin-miskin pun ada juga kancil. ngan tại bây giờ là gì là độ pin này cắm pin tại bây giờ lò vợ cứ rồi tại bây giờ là gì là cứ tại vì sao là gì ngan bạn bạn cái to nó nghe bạn cái to này makan căn nó cảm bị đá đó ngan nghe bạn đúng không ngan ha. Tengok nabi cho kênh Ghiền Jadi tuan kita sambung pula ni hadis ni banyak lagi ni. Nak baca ni, ha dia banyak jam pula ni. Rupanya bab tawarruq ni banyak, no? Kita bawa bulan depan insya-Allah. Bulan depan sebelum masuk Ramadan, no? Mudah-mudahan tuan-tuan Allah panjang umur kita bertemu dengan Ramadan insya-Allah. No? Bab kita ni mesti habis dah tuan-tuan. Saya rasa tahun ni habis kita ni. Ha, habis ni. Kalau habis ha? Eh? masa tak habis juga kan. Eh? Ha, insya-Allah.

بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين واهدنا إلى صراطك المستقيم. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا يا أرحم الراحمين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر ان الانسان لفي الا الذين امنوا وعملوا الصالحات تواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم اقول قولي هذا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته